Hai, Assalamualaikum dan apa khabar semua? So, kembali semula ke kelas biologi bersama Teacher Atia secara live. Ha. So, macam mana? Dah hafal ke tentang enzim yang baru-baru ni? Ada tak tengok? Rasa macam nak tanya soalan. Boleh? Ha, siapa yang berminat nak dapatkan soalan enzim, so boleh ya WhatsApp ataupun beritahu kepada teacher. So insyaAllah nanti ya teacher akan inform kepada semua bila teacher akan email kepada korang. Ha, kan sekarang ni dah ada group WhatsApp untuk sesiapa sahaja yang menjadi ahli kepada FB Class. Alright, so senanglah. Siapa yang bagi email, so insyaAllah dia akan dapat soalan daripada teacher. Tapi kan, soalan tanpa jawapan pun tak ada gunanya. Oh, bukan jawapan daripada teacher, jawapan daripada korang lah. So, jangan lupa kalau katakan teacher ada hantar email soalan kepada korang, so pastikan korang ada email balik kepada teacher jawapan yang telah korang buat. Mestilah jujur dengan diri sendiri. Baca dulu, hafal dulu dan kemudian barulah jawab. Janganlah macam sebelah buku, sebelah jawab soalan. Mentang-mentang teacher tak ada kat situ. Okey, baik. So, semua dah fahamkan bagaimana enzim membantu dalam kehidupan kita? Bagus. So, minggu ni kita nak belajar apa pula eh? Jap. Teacher kan dulu masa kecil-kecil, teacher tertanya-tanya, ya, berapa lamalah pokok-pokok ni nak hidup? Berapa lamalah semua pokok nak tumbuh? Ada tak pokok yang sama je? Sebab waktu kecil kan, kita nampak macam rumput tu sama je. Ha, daripada situlah menimbulkan minat kepada teacher untuk mengkaji, untuk membaca secara lebih mendalam. Tak sangka rupanya waktu form 4 teacher jumpa lagi. Rupa-rupanya proses pengklonan tu wujud. Ha, mesti korang semua tahu kan proses pengklonan? AKA proses mitosis. Okey. Siapa tahu apa tu klon? Pengklonan, tahu tak? Alah, mesti semua cakap, apalah soalan teacher ni kan? Proses pengklonan pun tak tahu. Samalah, sama, semua sama. Cuba bayangkan kalau korang boleh klon teacher. Ha, klon banyak-banyak, ambil satu seorang. Scary pun ada. Okay, so untuk pengetahuan korang, ya, bukan sahaja haiwan, tapi tumbuh-tumbuhan pun boleh klon. Hebat kan sekarang? Huyo. Tapi, kita tak panggil pengklonan bagi tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan rasa macam tak glamour bagi pengklonan. So, proses pengklonan bagi tumbuhan ada nama lain. Nama dia ialah proses kultur tisu. Ya, kalau bahasa Inggerisnya, tissue culture. Sedap sikit bunyi dia kan? Kalau bahasa Melayu, kultur tisu. Okey. So, ya, kultur tisu adalah proses mitosis, adalah proses pengklonan. Baik. So, bagaimana proses nak menghasilkan 100 pokok yang sama dalam masa yang terdekat? Alright. So, agak-agak awak lah, proses pengklonan ni dia guna tak sperma ke ovum ke, ada tak dia guna? Nama pun pengklonan, mana ada guna ovum dan sperma? Sebab ovum dan sperma akan menyebabkan variasi genetik. Jadi, pengklonan guna apa kalau tak guna sperma dengan ovum? Ha, pengklonan dia guna bahagian tumbuh-tumbuhan yang lain. Baik, mesti semua macam, ha, bahagian tumbuhan kat mana? Batang ke? Daun ke? Buah ke? Ha, inilah yang teacher nak cerita pada hari ini. Mari. Baik, contoh yang teacher nak bagi pada hari ini adalah pokok bunga orkid. Baik, so kita akan ambil bahagian tumbuhan yang aktif membahagi. Tahu tak kat mana? Ha, of course lah, yang paling aktif membahagi adalah di bahagian meristem apex.
meristem apex adalah bahagian pucuk dan juga bahagian akar, yang di mana bahagian pucuk dan akar tersebut ya, dia aktif melakukan proses mitosis. Cuba beritahu teacher, apakah definisi mitosis? Mitosis adalah proses pembahagian sel untuk menghasilkan dua sel anak yang sama macam induk. Teacher ni macam slow je, saya hafal cepatlah. Apa yang tertinggal dalam yang teacher cakap beritahu tadi? Ha, mesti ramai tak perasan kan? Mitosis juga berlaku di sel soma. Sel soma maksudnya sel badan. Dan itu juga bermaksud bahawa bahagian tumbuh-tumbuhan yang lain akan melakukan proses mitosis. Jadi, ya, kita boleh ambil mana-mana bahagian tumbuhan, tetapi dalam proses kultur tisu, kita akan ambil bahagian meristem apex kerana dia paling cepat untuk membahagi. Baik, mari kita tunjukkan. So, bahagian meristem apex ini akan dipotong kecil-kecil. Right? Kenapa kecil-kecil, teacher? Kenapa tak ambil je pump satu pucuk tu letak je? Ah, sebab pernah tak korang tengok piring bateri? Kenapa tak piring bateri? Mesti semua macam piring bateri, teacher, come on. Takkanlah basic thing tak tahu. Ada juga yang tak tahu. Piring bateri tu, ini dia bentuk dia, kecil je. Okay, so nak memuatkan, ya, kita nak muatkan banyak ketulan-ketulan kecil dalam satu piring bateri. So kita tak bolehlah potong besar-besar. So kita ambil bahagian meristem apex. Bukannya meristem apex. Meristem apex. Tisu meristem apex yang di mana kita akan cabut hujung-hujung pucuk tersebut dan kemudian kita akan potong kecil-kecil-kecil-kecil-kecil. Macam kita cincang bawang tu. Ha, kecil kan? Ha, macam itulah. Alright. Kemudian, ya, potongan kecil tu dia dah tukar nama sebab dia dah berpisah daripada induk dia. So, nama dia diberi ialah X-plant. X bukannya maksudnya bekas, bukan. Ya. X maksudnya keluaran. Plant tu ya dia ambil sebenarnya dia dalam bahasa Inggeris X-plant. Ada T. Tapi bila ditranslatekan dalam bahasa Melayu, X, luaran, plant tu diambil daripada perkataan bahasa Inggeris yang membawa maksud plant, tumbuh-tumbuhan. So, bahagian luaran tumbuh-tumbuhan. So, bila dia potong-potong-potong kecil-kecil, so, lepas tu dia akan rendam dalam larutan natrium hipoklorit. Okay? Bukan larutan natrium hipokrit. Teacher, tak akan ada orang tulis macam tu. Betul, ada student pernah tulis macam tu. Siap tulis larutan hipokrit. Aduh, sakit kepala teacher bila teacher tanda. Ingat ya, larutan natrium hipoklorit. Apa tujuan larutan natrium hipoklorit 10% ni? Tujuannya apabila kita rendam X-plant tersebut selama 10 minit, maka itu dia akan membunuh mikroorganisme. Jadi kalau boleh, bila kita klon tumbuh-tumbuhan tu, kita tak nak penyakit dia tu bawa sekali. Maksudnya kita tak nak kita klon sekali mikroorganisme tu ya, ketika proses tersebut. So sebab itulah kita nak pastikan bahawa ya, bahawa X-plant tersebut betul-betul bersih dan boleh bertumbuh dengan sihatnya. Baik. So bila dia dah direndam dalam larutan hipoklorit selama lebih kurang 10 minit, maka X-plant tersebut akan dipindahkan. So dia akan pindahkan banyak-banyak. Pindahkan ke mana? Pindahkan ke nutrien ya, dan juga hormon yang telah dicampur membentuk medium kultur yang steril. Apa maksud steril? Steril membawa maksud bebas daripada patogen. Bebas daripada mikroorganisme yang mungkin boleh membahayakan pertumbuhan pokok tersebut. Baik, so ini dia punya medium tu sama je macam tanah. Ya, jadi dia boleh merangsang pertumbuhan
ya, bagi eksplan tersebut. Jadi, macam mana dia tumbuh? Tak ada ovum ataupun sperma pun. Ha, dia tumbuh kan teacher dah beritahu tadi melalui proses mitosis. Pandai. Baik, so semua eksplan-eksplan tu telah disusun. Ya, tak adalah dia susun tap secara teratur, tidak. Dia letak je map ke atas tu kan, kemudian dia akan diinkubate. Maksudnya diletakkan pada suhu bilik yang mana yang membolehkan ya eksplan tersebut bertumbuh membesar. Okey. So bila dia membesar tu, dia tukar pula nama. Ha, macam kita lah. Eh, waktu baby, eh, mak panggil, baby ucuk-ucuk. Eh, bila dah besar, panggil baby ucuk-ucuk, eh, malu. Eh, sebab panggil boy-boy. So, sama lah macam eh, tumbuhan ni. Eh, masa kecil, dia panggil explant. Bila dia dah bertumbuh dengan besar, dia dipanggil sebagai callus. So, bila callus tu dia dah membesar, alright, dia dah tak muat dah dalam medium kultur ni. So, bila dia tak muat, apa yang akan berlaku? Of course lah, berlakunya persaingan. Persaingan apa? Persaingan nutrien. Pandai, ya Allah. Persaingan apa lagi? Persaingan tempat untuk bertumbuh. Ah, kan itu faktor-faktor tu akan membuatkan, ya, orang kata apa, pertumbuhan tu jadi terencat. So, kita bila nampak je callus tu dah tumbuh, maka cepat-cepat setiap satu callus itu akan dipindahkan ke dalam conical flask. Ha. So, bila kita pindahkan kat sini dan kita biarkan callus tersebut untuk membahagi-membahagi sehinggalah dia membentuk anak pokok selepas 3 hingga 4 minggu. So, bila dia dah bentuk anak pokok, cuba bayangkan. Kalau tadi kita letakkan 100 eksplan dalam ya piring petri dan setiap satu 100 eksplan tu berjaya tumbuh menjadi anak pokok. Ha, bukankah kita berjaya mendapatkan 100 anak pokok dalam masa 1 bulan? Beza kan? Ya, betul. Ya, kutu tisu ataupun pengklonan tumbuh-tumbuhan membolehkan kita untuk menghasilkan ya banyak tumbuhan dalam masa yang singkat. Jimat masa, malah kita juga jimat wang. Wang apa? Ya, wang untuk jaga pokok tersebut. Ah, kalau macam cara konvensional, maksudnya cara pembiakan yang biasa, kita kena tunggu dulu ada tak pendebungaan berlaku. Kalau pendebungaan berlaku, hidup ke tak. Lepas tu bila hidup tu tak tahu itu ke pokok ataupun buah yang kita nak. Tapi berbeza dengan pengklonan. Kenapa? Sebab pengklonan kita akan ambil pokok yang mana ciri-ciri yang kita nak. Kita nak pokok yang buah dia sedap. So kita potonglah bahagian pucuk tumbuhan yang mana buah dia sedap. So anak pokok baru yang terhasil mempunyai ciri yang 100% sama dengan ini yang induk yang awak ambil. Senang kan? Ha, apalagi kebaikan bagi kultur tisu. Ha, kebaikannya ialah kita boleh mewariskan genetik yang bagus. Okey, tapi setiap benda di dalam dunia ni dia ada baik dan buruk dia, ada yin dan yang. Okey. So, buruk dia ialah ya, apabila dia mempunyai 100% sama sifat dengan induk, maka dia juga mempunyai daya ketahanan terhadap sesuatu penyakit yang sama seperti induk. So, kalau katakan satu kena penyakit dan mati, yang lain juga ya boleh berisiko untuk menghadapi perkara yang sama. Dalam erti kata, dia punya daya ketahanan dia rendah dan dia cepat mati. Kenapa? Sebab dia cepat matang. Bila cepat matang, cepatlah mati. Faham tak? Okey. So, seronok tak tahu rupa-rupanya pokok boleh klon. Boleh tak nak buat dekat rumah? Mestilah tak boleh. Sebab mana awak nak dapatkan nutrien dan hormon tersebut? Dan satu lagi, dia nak beritahu, keseluruhan proses kultur tisu ini adalah satu proses yang terkawal. Kenapa? Sebab dia kena betul-betul tempat yang steril. Kenapa? Sebab kita tak nak
Ketika kita menghasilkan ataupun kita buat klon tu, kita akan klonkan sekali dengan mikroorganism yang mungkin boleh membahayakan pokok tersebut. Okey, so teacher harap apa yang telah teacher ceritakan pada hari ini sedikit sebanyak dapat membantu awak punya revision. Ha, jangan lupa tajuk kultur di sini, subtopik ni suka ditanya dalam soalan esei. Alright, so sehingga berjumpa lagi. Teacher mohon maaf kalau ada salah dan silap. Sekian, assalamualaikum. Bye.